menyerupai Yahudi. Dilarang menyerupai Yahudi. Yahudi kalau sembahyang buka kasut. Tetapi kita mesti ingat juga, bilakah kita nak buka kasut, bila kita tak buka kasut. Yahudi asal sembahyang buka kasut. Asal sembahyang. Tapi kita ada sembahyang kita kena buka kasut, kerana dalam surau seperti ini akan menghujani surau. Kena buka kasut. Masjid kena buka kasut. Tetapi kalau masjid tak penuh, kita sembahyang di luar, kita tak buka kasut, itu lebih baik. Ataupun waktu perang. Waktu perang kita pakai, dikatakan pakai apa namanya? Pakai khuf. Ataupun kita dalam keadaan kadang-kadang sembahyang pakai khuf, bukan di masjid, ataupun bukan di surau, di tempat mungkin dalam hutan, kita sedang memburu dan sebagainya, maka jangan buka kasut. Tapi bagi Yahudi tetap buka kasut. Antara asal itu kena buka kasut. Agama Yahudi sembahyang, asal nama sembahyang mesti buka kasut. Itu agama Yahudi. Tapi agama kita, iya, kalau dah masuk masjid buka kasut. Tapi ada tempat-tempat yang kita tak perlu buka kasut. Askar kita berperang ataupun askar kita di hutan, kita kena terangkan kepadanya, dia pakai apa namanya? Pakai boot. Maka bila ambil sembahyang, sampai di bawah dia tak boleh cuci, dia sapu di atas bootnya saja. Kalau dibuka menyusahkan dia. Kalau dibuka, kalau dia katakan wajib, sama seperti Yahudi. Yang itu tidak boleh. Jadi apabila kita memerlukan buka. Apabila kita tidak memerlukan buka, jangan dibuka. Sebab agama Yahudi pantang, tidak boleh sembahyang kecuali buka kasut, selipar ke apa saja. Tapi kita ada masa-masa kita tak payah buka kasut. Seperti di tempat yang bukan masjid, bila kita nak sembahyang ramai-ramai, sedang camping dan sebagainya, betul kan? Pemain bola kan sahabat tadi sedang main bola sampai waktu rehat. Kenapa kena sembahyang? Ya, sembahyang sebab pemain bola kita dibelis. Ya, pelatihnya adalah ikut kuliah kita. Anak murid, antaranya anak murid Ustaz Fatul Bari tanya, 15-16 orang pemain bola tu ikut kuliah kita. Dia bila saya ke utara, mereka duduk semua. Bila ke selatan, main bola di selatan, saya kuliah subuh dengan mereka. Jadi mereka kena sembahyang kan? Kata pelatih dia, sembahyang, siapa tak sembahyang kena keluar. Jadi dia sembahyang, tak buka kasut. Kita ajar macam mana bukan? Macam mana nak ambil sembahyang? Bila dia sembahyang, sapu di atas, bukan sapu di bawah. Bukan sapu kebanyakannya, sapu macam ni. Katakan ini kasut, disapu macam ni, ataupun disapu macam ni. Katakan ini kasut, disapu seperti ini. Itu bukan caranya. Caranya di atas saja. Sama ada ke atas ataupun ke bawah. Katakan ini kasut, kita buat seperti ini. Ini ujung kasut, kita buat seperti ini. Sekali saja, bukan 3 kali. Jangan ditanya ya. Kalau ditanya tak ada jawapannya. Kalau ditanya, saya nak tanya, sembahyang subuh kenapa 2 rakaat? Jawab. Siapa boleh jawab? Katakan. Mungkin anda hebat boleh jawab. Di sini sami'na wa ta'na. Ya sahabat, sami'na wa ta'na, kita jangan tanya lagi. Sehingga kata Ali radhiyallahu anhu, kalau agama itu pakai akal, tentulah menyapu khuf itu di bawahnya. Di bawahnya, bukan di atas. Sebab yang kotor di bawah, bukan di atas. Oleh kerana kita tak pakai akal, pakai apa? Pakai taat kepada syariat, kita sapu di atasnya. Dan begitu juga kalau nak pakai akal. Kalau pakai akal, anda dah sapu khuf, terkentut. Bila anda terkentut, kat mana anda nak cuci? Apakah kat lubang yang terang ya? Tak buat di mana? Anda ambil wuduk, tak ada kena-mengena dengan lubang tu. Ingat? Allahu Akbar. Itu agama kita. Sami'na wa ata'na. Ya sahabat, kita tadi. Ya. Iya, seperti di atas kapal terbang, dalam pelayaran. Kalau Yahudi tidak boleh sembahyang. Dan kita dijadikan bumi ini masjid. Yahudi tidak. Dia nak sembahyang cari bumi kuih. Tapi kita, Allah jadikan muka bumi ini masjid dan bersih. Apa arti masjid dan bersih? Kita boleh sembahyang di mana pun di permukaan bumi. Dan kita boleh membersihkan diri kita daripada hadas dengan bertayamum, dengan debu. Debu itu di mana? Di atas bumi. Dijadikan permukaan bumi ini bersih dan masjid. Itu tak ada bagi orang Yahudi. Jadi kita kalau nak sembahyang nanti tak payah buka kasut. Kalau dalam keadaan tak perlu buka kasut. Ya, insya-Allah. Dan seterusnya. Apa dia soalan? Bismillah. Bagaimana nak beli rumah zaman sekarang? Nak beli rumah? Sekarang ni loan ribawi. Ada fatwa 5 ulama buku tu.
Apa nama buku itu saya tak ingat. Sudah diterjemah atau tidak? Fatwa 5 ulama. Tidak ada bank tak kasih riba. Ada bank tak kasih riba? Bank mana? Bank Islam. Istilah aja. Macam mana pun macam nak untung kalau tak ada riba. Ada kaedah di dalam Al-Quran yang perlu dipahami. Faman turra ghairu baghin wala 'adin fala ithma 'alaihi. Apabila kamu terdesak, tidak ada jalan lain kecuali dengan jalan itu, maka tidak ada dosa bagi. Saya contohkan dulu di sini macam mana? Kita panjat bukit, hutannya lebat, tiba-tiba kita sesat. Kalau aparat betul lapar, jumpa anak babi hutan sedang merah-merah, apa kita dapat? Apa merah-merah? Kita panggang, kita makan. Kenapa? Kalau tak, kita akan mati. Tetapi dah turun nanti, dah selamat, jangan jumpa lagi, kita buat. Sebab pada masa itu kita terpaksa. Kalau tidak, kita akan mati. Begitu juga riba. Saya nak tanya dengan ikhlas, siapa beli rumah cash di sini? Angkat tangan. Dengar tak saya cakap? Tak ada. Siapa beli cash? Tak ada. Bila tak ada, terpaksa kan? Urufnya tak akan beli rumah kecuali dengan sistem riba. Kalau tidak, tak beli. Apa nak duduk bawah jabatan? Jabatan mana? Ada orang kata, tak apalah Ustaz duduk bawah jabatan. Jabatan mana? Bahaya tak? Ada orang katakan duduk dalam hutan. Hutan mana? Hutan mana tak nak cucuk? Bawa belanga, periuk, semua duduk dalam hutan. Orang dalam hutan tu kalau boleh duduk kat bandar. Bisa duduk dalam hutan. Apabila terpaksa, yang kita terpaksa sekarang beli rumah, yang terpaksa sekarang beli kenderaan. Dua paling terpaksa, betul kan? Semua sistem ini sistem riba. Maka di sini 5 ulama, di antaranya Utsaimin mengatakan bila terpaksa maka anda belilah, kerana tidak ada jalan lain kecuali kita beli dengan cara itu. Terpaksa, betul kan? Tak nak sewa. Sewa hari ini, besok naik 10 tahun hantar sewa, 20 tahun hantar sewa. 20 tahun tu kalau hantar beli rumah, dapat satu rumah, betul kan? Tapi sewa dibebani dengan naik terus. Kalau tak mampu, pindah lagi. Tak mampu, pindah lagi. Lama-lama ke mana? Pindah rendah aja. Ada orang seperti itu. Kami di mana? Di Johor Bahru ada manusia didoktrin semua dia tidak boleh beli rumah dengan cara riba. Akhirnya kereta pun tak pakai, susahkan diri. Mungkin dia ada pilihan. Ya? Mungkin dia ada pilihan, tapi mak bapak dia offer duduk dengan dia. Kalau boleh, tak jadi masalah. Kalau mak bapak hantar memang luas, tidak membebankan mak bapak hantar, tidak membebankan keluarga hantar, itu silakan. Kalau kita memang ada rumah, bapak kita ada rumah, kalau kita sewa, membazir. Kalau memang tak ada beradik, cuma tak seorang, maka kita duduk di situ untuk jaga mak bapak hantar. Tapi sekarang separuh anak ramai, menantu kat situ, cucu kat situ, apa akan jadi? Macam-macam krisis ada. Jadi kalau mampu berdikari, dan kalau mak kita memang tak ada orang jaga, duduk mak kita, duduk dengan bapak kita, kerana menjaga mak dan bapak itu paling besar. Syurga kita tu pada mak kita dan bapak kita. Kita berbuat baik kepada dia, kita dapat syurga. Itu janji Allah dan Rasul. Ya, ada soalan yang lain? Jadi saya rasa sampai situ dulu dan saya sudahi. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiikum.